Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Kita dapat bersama lagi audio hari ini, Alhamdulillah. Dan kita juga mendoakan mudah-mudahan bis kita dalam keadaan sihat ya pada pagi ini. Dan beberapa info akan kita sampaikan pada pagi ini mengenai dengan penutupan sementara bekal elektrik dan juga acara-acara yang akan berlangsung di daerah Tutong ya. Tetapi sebelum itu, kita ikuti dulu bahan yang telah kami sediakan untuk keluaran hari ini. Hujung minggu adalah hari yang sentiasa menjadi pilihan mengadakan acara keluarga ataupun peringkat kampung. Lebih-lebih lagi di penghujung tahun. Bagi memupuk sikap perpaduan sesama penduduk kampung, Majlis Perundingan Kampung Danau dengan kerjasama Takmir Masjid Kampung Danau dan Danau Cycling Team telah mengadakan program Santai Danau 2018 di kawasan Lapang Jeti Lama di Kampung Danau pada 18 November yang lalu. Hadir selaku tetamu kehormat ialah pemangku pegawai pemerintah daerah Polis Tutong, Timbalan Penguasa Polis Handri bin Haji Amin. Turut hadir ialah Ahli Majlis Mesyuarat Negara Yang Berhormat Awang Haji Ramli bin Haji Lahid selaku penghulu Mukim Telisai dan pemangku Ketua Kampung Danau Haji Abdullah bin Tahir. Pemangku Ketua Kampung Danau dalam ucapannya, penyertaan penduduk-penduduk Kampung Danau dalam program ini sangat membanggakan kerana acara ini adalah antara usaha untuk memeriahkan Kampung Danau dengan aktiviti-aktiviti sehat. Acara bermula dengan kayuhan berbasikal sejauh 40 km yang disertai lebih 100 orang peserta yang bermula di kawasan Lapang Jeti Lama Kampung Danau. Selain kayuhan basikal, program juga diisikan dengan aktiviti senam aerobik bagi peserta-peserta yang akan mengikuti riadah berjalan kaki sejauh 4 km yang diketuai oleh tetamu kehormat. Program juga dimeriahkan lagi dengan beberapa acara sukan ria, menyusur Sungai Penyatang, cabutan bertuah dan jualan produk kampung. Adapun tujuan kita ini mengadakan Santai Danau pada tahun ini ialah pertama sekali ialah berhubung dengan kita ini mau menyatu padukan penduduk kampung dan memberikan mereka peluang untuk rasa terhibur dengan suasana Kampung Danau dengan ada acara sambung mai ini. Dan yang keduanya, kita cuba mengundang orang-orang luar datang ke Kampung Danau ini untuk melihat bagaimana suasana ataupun bagaimana keindahan yang ada di Kampung Danau ini.
dan yang ketiganya ialah merupakan sebagai satu acara bagi MPK Jatuh Kuasa Tanaman Masjid dan juga Danau Cycling Team untuk bersama-sama mengendalikan satu projek yang dinamakan sebagai danau ini. Penyertaan yang kita undang ini ialah daripada beberapa buah daerah, kampung dan juga barangkali mungkin ada yang terlibat daripada jiran ketani di Miri yang bersama dalam perkayuhan ini. Dan boleh saya katakan Santai Danau ini merupakan sebagai satu acara kekeluargaan di mana setiap orang itu ada membawa keluarganya, terutama dalam waktu wakaton tadi. Nah, itu merupakan satu kekeluargaan dan riadah yang sangat berfaedah kepada kekeluargaan. Jadi mudah-mudahanlah dengan cara ini barangkali MPK Danau dan Tanaman Masjid juga tim Danau Cycling Team akan dapat lagi mengkayakannya pada tahun depan. Sebenarnya pada awal tadi waktu subuh kami telah pun mengadakan solat subuh kemudian diikuti dengan tazkirah yang disampaikan oleh salah seorang daripada pegawai masjid di daerah Tutung ini, dan itu merupakan acara awal yang kami adakan pada setiap tahun apabila mengadakan acara-acara seumpama ini. Tujuan program Santai Danau ini dijalankan adalah untuk memberikan peluang kepada penduduk-penduduk kampung mengikuti aktiviti yang dikendalikan serta memberikan peluang kepada masyarakat luar untuk sama-sama beriadah. Selain dapat mengukuhkan tali silaturahim di kalangan penduduk-penduduk kampung dan rakyat negara Brunei Darussalam, sekaligus memperkenalkan kepada generasi muda akan sejarah jeti lama Kampung Danau.